Ada JK lain dah, bro. Oh ya Allah, Ying dah masuk tu. Ying nyawang satu. Ying dekat bom atas tu. Ying nyawang satu, memang satu. Dia duduk dalam objektif, dalam bom. Siapa yang keluar? Kali eh? One friendly remaining. Jangan. Wow. Oh, tak mati. Belakang, belakang kau, John, John, belakang kau, John. Dalam, dalam. Dalam ada gear. Kali dah masuk eh, kali. Ah. Kali, kali. Oh, Allah. Jaga tangan aku ni. Aku scan, aku scan. Bawa kali eh. Nice. Bawa kali. Kali kat bawah. Kali kat bawah. Kali kat bawah. Kali tu, kali turun, kali turun. Kali turun. Tengok, sempat, sempat, sempat. Nice. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Norsa. Berjaya. Selamatkan kita. Amin, amin. Wih, peluru dia miss ke? Ya tu. Dia dapat headshot tadi kau. Bye-bye. Tamak. Dia nak, dia nak knife tu. Mute dekat kiri yo. Oh tu. Cover cover kami plan. Duduk mi, duduk mi, duduk. Kalau mak kiri tu. Kiri. Ya dengar masuk. Ayuh. Betulnya Sami dah masuk eh cacing. Tu. Bang kiri. Surprise. Eh dekat kiri tu ah. Kau masuk dekat pintu depan. Kanan kanan, belok kanan. Kira kanan 10 seconds. Oh, kenapa? Kamera kanan. Wih, what the freak? Wih. Wih. Tek. Terlampau eh. Judul tak apa. Hebat lah. Oh, ini masuk pada southeast ke? Ini ya, meeting room. Natra, Natra, selamat datang aku, Natra. Gendek, gendek. Tak sempat nak plan ni. Eh. Kau main-main ni. Kau main-main ni. Okay, tangga, tangga, tangga. Tangga, tangga. Ni, ni, ni. Duduk kat sini. Duduk kat sini. Mana sempat nak plan saya tu orang ni? Tak sempat, tak sempat. Dia cari kau ke? Apa benda si robot? You're out of time. Dia cari kau ke? Nama benda orang cari. Dia ingat main high seat je. Dia kat tepi. Meh, indok datang, indok. Jaga, jaga, jaga. Aku buat lubang kat sini ya. Ya, indok lah. Dapat. Weh, bodoh. Buta. Hop. Hop, apa benda kena aku semua flash sial. Hai, saya. Oi, depan belakang sial kamera dengan tu. Kamera kat tangan. Kamera kat tangan. Rotate tu. Plan. Plan. Plan Sami. Eh, lawa lawa Sami buat lubang tikus Sami. Sami nak kena gigit ke? Tak dapat Sami. Aduh. Semua keluar, tinggal dua orang. Sami buat lubang tikus. Lama sangat. Aku buat lubang tu. Tukar tu. Okay, okay. Oh, bawah ke atas? Apa? Bawah, bawah, bawah.
Oh, dah meletup. Weh, Sami, kau tak tembak dia, Sami. Mana? Ying dah masuk, Amy. Ying dah bilik server lah. Ying dalam bilik server. Tu. Ada dua, Ash. Kali dengan ni. Aduh. Ini nomad, nomad. Oh, ambil yeah. Kau. Dah, dah, dah. Atas settle. Nomad lah kot. Tapi hey, dekat nomad, bawah. Nomad construction. Nomad construction. Ha, nomad construction. Ada kat aku, ada kat aku. Nomad server. Ah, aku kena. Lagi. Nomad, nomad, nomad server. Ah, nomad, nomad. Nomad kat server. Atas. Kau je. Dia balik ejek dekat celah pintu. Tembak ejek tu. Dia aim pintu. Oh, dekat atas, Jong Dia masih dekat atas. Dia aim dekat. Oh, dekat. Ah, ah, ah. Ah, sakit, sakit, sakit. Tak boleh ping dia? Sakit. Tak boleh? Dah. Oh, ni? Tak ping lah. Ada ke depan. Cuma Chong je boleh, Chong. Dia masih dekat atas, dia masih dekat atas. Dia masuk cash, cash room. Okay, dia masuk cash room, dia masuk cash room. Cash room. Dia masuk balik, sebelum. Dia masuk, Chong. Dia nak masuk. Chong, Chong dia masuk, dia masuk. Oh, nice. Dia tak boleh fikir. Memang ada satu nak tembak dia. Ada tiga kat sini. Masuk yang betul, empat. Yang mana satu yang kau pilih, lebay. Oh, lah shit. Dia jangan pick macam ni gila. Sekali kat pintu. Pintu depan ni. Kau semua kat dalam apa tu? Bendy normal. Kanan, kanan. Soft. Kalau kau boleh balik bom kat tu. Dekat lubang macam tu, dekat lubang macam tu. Dia betul tu pandang lubang. On ping. On ping. Yo, Allah, aku tak kena sian. On ping. On ping. Dia lari ke north. Dia lari ke north. Lubang depan, Sami. Hei, anjing. Dia ada dog. On ping. Ah, injek, oh, injek. Dia injek, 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 Sami, injek. Hai, mati. Okey, semua kat situ. Bucu. Atas dekat ngancong. Atas dekat tu. Hujung kanan cong. Nice. Situ ada satu lagi, cong. Kanan cong. Oh, dapat cong. Nice. Oh, fuck sial. Cuba-cuba rotate dia. Apa tu? Tipik ni macam tu. Tak mati ya bendik tu bendik tu. You are being hunted down. Dah ni ya. Ada drone eh. Kat luar. Kat mana ni? Dekat belakang. Dekat mana tu lah belakang ni? Ya, ya, ya. Ada orang lah roaming. Ya, ya, ya. Aku on the way, aku on the way. Walah nyamuk. Bodoh nyamuk kacau. Ni ni ni, all ping. All ping. Ash, all ping. Tengah itu lah. Op 4, last op standing. Dia masuk, on ping. Kalau nak terang masuk, tembak, aku bas. Dia masuk ke mana ni? Wah, Allah, apa? Macam tu. Babi nyamuk kacau. Tak boleh pecah kan, dinding tu. Eh, oh, reinforce tu. Aku reinforce dah situ ni.
Bodoh. Dia yang jempol, dia yang melimbo. Elok dia. Lepas tu dia yang tanya budak lebih cah. Ya tu. Semua dia. Ada seorang. Ya ke? Mana? Dalam. Jaeger ada. Jaeger kat aku lagi. Ada? Kapkan? Sebelah, kapkan sebelah, kapkan sebelah. Alah, kapkan kiri kanan dah. Haa, tinggal nice. Seorang. Eh, aku blok dia. Jangan. Tunggu aku. Dekat mana? Dekat aku. Oh. Hei, aku kena gak. Oh. Eh, buah! Buah! Nah, dapat gak. Aku nak. Dah, pukul dia. So, tunggu. Tunggulah. Aduh. Tengok, satu-satu mati. Bodoh. Asal kau tak mini ah. Aku ingat tadi aku tengah full shield tu. Duduk diam. Masih kau terbang tadi tu. Kau tak mini lepas bangun tu. Aku ingat aku tengah full shield. Mana ada kau full shield kau duduk. Gila. Aku kena dengan nomad tadi. Number one.